Selamat sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Cikgu harap murid-murid semua sihat dan sentiasa tabah dalam dunia yang penuh dengan cabaran masa kini. Nama cikgu, Cikgu C. Cikgu mengajar di SNK Taman Desa Kuala Lumpur. Hari ini kita akan belajar tentang tiga keadaan jirin sains tingkatan 1. Murid-murid dah sedia? Jom kita teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini. Ya, sebelum keluar dari rumah, cikgu akan mengembur minyak wangi. Minyak wangi digunakan untuk mengekalkan bau yang sentiasa selesa. Bukan saja untuk diri, tapi juga orang yang mendekati kita. Kita tidak dapat melihat bau wangi, tapi kita dapat mengesan bau wangi tersebut. Ini membuktikan bahawa jirin terdiri daripada zara-zara yang seni. Jom mari kita lihat standard pembelajaran kita pada hari ini. Kali ini, murid-murid perlu mencapai standard pembelajaran yang berikut. Yang pertama, murid-murid seharusnya dapat mengiktirafkan bahawa jirin terdiri daripada zara. Kedua, membandingkan dan membezakan tiga keadaan jirin berdasarkan teori kinetik dari segi susunan dan pergerakan zara-zara. Yang ketiga, menggunakan hubungan antara luang dengan masa bagi membezakan kadar resapan dalam tiga keadaan jirin, iaitu pepejal, cecair dan gas. Keempat, memerihalkan perubahan keadaan jirin dari segi pergerakan zara akibat daripada pengirapan dan pembebasan haba berdasarkan teori kinetik. Tahukah anda bahawa minyak wangi yang cikgu gunakan pada permulaan merupakan zara? Ya, selepas minyak wangi disembur, zara-zara minyak wangi akan meresap ke sekeliling udara dan membolehkan hidung kita mengesan bau wangi tersebut. Murid-murid ingin tengok contoh lain yang membuktikan bahawa jirin terdiri daripada zara? Jom, mari kita teruskan dengan aktiviti kita. Okey, jadi sekarang cikgu akan masukkan satu spatula kupon 2 sulfat ke dalam beaker dan kemudian masukkan air. Okey, selepas dikacau, kupon 2 sulfat akan larut dalam air. Di sini kita dapat melihat air berubah daripada jernih kepada warna biru muda. Okey, selepas itu, cikgu akan menuangkan lebih banyak air ke dalam larutan kupon 2 sulfat yang kita sediakan dan kita lihat apa yang berubah. Okey, di sini kita dapat melihat warna biru air telah dicairkan. Tahukah murid-murid kenapa ia berlaku sedemikian? Seperti yang kupon 2 sulfat terdiri daripada zara-zara. Pada permulaannya, zara-zara seperti yang kupon 2 sulfat larut dalam air dan warnanya meresap ke seluruh bahagian air. Apabila lebih banyak air dicampurkan, molekul-molekul air menyebabkan jarak zara seperti yang kupon 2 sulfat lebih jauh. Dengan itu, warna biru muda menjadi lebih cerah. Tahu tak murid-murid teori apa yang digunakan untuk menerangkan aktiviti sebentar tadi? Ya, betul itu. Teori kinetik jirin.
teori kinetik jirim. Teori kinetik jirim menyatakan bahawa jirim terdiri daripada zarah-zarah halus yang diskrit dan sentiasa bergerak pada semua arah. Zarah-zarah kumpulan dua sulfat yang halus dan diskrit sentiasa bergerak pada semua arah untuk memenuhi luang-luang molekul air sebentar tadi. Ini yang menerangkan kejadian resapan pada aktiviti yang kita laksanakan sebentar tadi. Zarah-zarah ini bergerak lebih laju apabila mempunyai lebih banyak tenaga dan sebaliknya lebih perlahan apabila disejukkan. Tahu tak murid-murid jirim wujud dalam apa keadaan? Ya, jirim wujud dalam keadaan pepejal, cecair dan gas. Boleh tak murid berikan tiga contoh bahan yang berada di dapur yang merangkumi ketiga-tiga keadaan jirim tersebut? Murid-murid diberi masa 30 saat. Untuk pepejal, kita ada pingan, garan dan kuali. Manakala untuk cecair, kita ada air minuman, kicap dan cuka. Untuk gas pula, kita ada gas memasak, wak air semasa air mendidih dan juga wak air dari minuman panas. Dapatkah murid-murid semua contoh tersebut? Untuk yang dapat, cikgu ucapkan tahniah. Untuk yang tidak dapat, jangan putus asa. Kita teruskan dengan aktiviti yang seterusnya. Apakah sifat bagi setiap satu keadaan jirim? Jom kita lihat sifat-sifatnya. Di sini kita lihat objek-objek yang berada di depan. Okey, kita ada bongkar kayu, pembaris panjang, okey, kita ada ais, jadi ketiga-tiga bahan tadi merupakan pepejal. Pepejal mempunyai bentuk yang berbeza, tetapi bentuknya tetap. Seterusnya kita akan lihat pula tiga objek dalam keadaan cecair. Di sini kita ada air oren, kita ada air minuman dan kita ada cuka. Ketiga-tiga cecair ini bergantung kepada bekas untuk bentuknya. Keadaan ini sama dengan gas di mana kita dapat melihat belung yang berisi udara menentukan bentuk gas tersebut. Sekarang kita lihat pula dengan jisim bagi setiap keadaan jirim. Pepejal dan cecair mempunyai jisim yang tetap kerana kemampatan zarah-zarahnya. Manakala jisim gas pula berubah-ubah kerana kebolehmampatannya yang mempengaruhi jisimnya. Dengan itu, jisim gas berubah-ubah. Untuk isi padu pula, pepejal dan cecair mempunyai isi padu yang tetap kerana kebolehmampatannya adalah sukar atau ia tidak boleh dimampatkan. Ia disebabkan zarah-zarah untuk pepejal dan cecair adalah dekat antara satu dengan yang lain. Gas pula boleh dimampatkan kerana jarak antara zarah-zarah adalah dekat. Isi padunya pula berubah dan bergantung kepada bekas yang berisi dengan gas tersebut.
Mari kita teruskan dengan standard pembelajaran yang kedua, iaitu membanding dan membezakan tiga keadaan jirim berdasarkan teori kinetik dari segi susunan dan pergerakan zarah-zarah. Nampak tak murid-murid apa yang dipaparkan? Ya, tepat sekali. Ia merupakan susunan zarah-zarah untuk pepejal. Pepejal mempunyai susunan zarah yang sangat rapat dan ruang antara zarah yang kecil. Zarah-zarah pepejal hanya bergetar pada kedudukan yang tetap. Mari kita lihat pula keadaan cecair. Cecair mempunyai susunan zarah yang agak rapat dan ruang antara zarah-zarah yang sederhana. Zarah-zarah cecair bebas bergerak, mengelongsor dan berlanggar antara satu sama lain. Bagaimana pula dengan gas? Gas mempunyai susunan zarah yang berjauhan antara satu sama lain dan ruang antara zarah yang besar. Zarah-zarah gas bebas bergerak secara rawat dan berlanggar antara satu sama lain. Mari kita ulang semula tiga keadaan jirim dari segi susunan zarah dan pergerakan zarah. Ruang antara zarah untuk pepejal adalah kecil, manakala untuk cecair adalah sederhana, manakala ruang antara zarah untuk gas adalah besar. Pergerakan zarah untuk pepejal hanya bergetar pada kedudukan yang tetap, manakala untuk cecair, ia bergerak, mengelongsor dan berlanggar antara satu sama lain. Manakala untuk gas, zarah-zarahnya bergerak secara rawat dan berlanggar antara satu sama lain. Dapat tak murid-murid? Diharapkan murid-murid dapat memahaminya. Pernahkah anda terfikir bahawa bau minyak wangi yang cikgu guna tadi dapat dihidu selepas disembuh walaupun dari tempat yang agak jauh? Mengapa ya? Penyebaran bau seperti ini sebenarnya disebabkan oleh zarah-zarah bau yang terlalu halus bergerak dalam zarah-zarah udara. Zarah-zarah ini bergerak secara lawak dalam pelbagai arah dan menyebabkan bau wangian itu tersebar. Kita boleh katakan bahawa resapan telah berlaku. Apa itu resapan? Resapan ialah proses pergerakan zarah-zarah jirim dari kawasan berkepekatan tinggi ke kawasan yang berkepekatan rendah. Mari kita teruskan dengan satu aktiviti untuk mengetahui lebih lanjut tentang resapan. Untuk aktiviti ini, kita akan menjalankan aktiviti untuk menentukan kadar resapan kuplung 2 sulfat dalam 2 keadaan jirim. Mula-mula, kita akan masukkan satu spatula habro kuplung 2 sulfat ke dalam silinder pengyukat yang mengandungi air sulin. Perhatikan perubahan yang berlaku selepas 15 minit. Di sini kita telah nampak kuplung 2 sulfat telah meresap ke bahagian air sulin. Selepas itu kita akan letak pula beberapa ketul habro kuplung 2 sulfat ke dalam tabung uji yang berisi dengan agar-agar. Perhatikan perubahan yang berlaku selepas 2 hari. Selepas 2 hari, kita dapat melihat habro kuplung 2 sulfat telah meresap ke
ke bahagian agak-agak. Di sini kita dapat melihat habrul kupun 2 sulfat meresap dengan lebih cepat, iaitu dalam keadaan air berbanding dengan keadaan agak-agak, iaitu pepejal. Resapan dalam cecair lebih cepat berbanding dengan pepejal kerana zarah-zarah dalam cecair bebas bergerak, manakala zarah-zarah dalam pepejal hanya berketar pada kedudukan yang tetap. Bagaimana pula dengan gas? Boleh tak murid-murid cuba ramalkan kadar resapan gas berbanding dengan cecair dan pepejal? Cuba wajarkan apa yang berlaku. Masa yang diberi, 30 saat. Ya, kadar resapan dalam gas adalah tertinggi kerana zarah-zarah dalam gas bebas bergerak secara rawat. Dapat tak murid-murid? Bagus. Mari kita teruskan dengan standard pembelajaran yang keempat, iaitu memerihalkan perubahan keadaan jirim dari segi pergerakan zarah akibat daripada pengirapan dan pembebasan haba berdasarkan teori kinetik. Nampak tak apa yang berlaku? Air mengirap haba dari api dan akhirnya mendidih dan bertukar menjadi gas. Terdapat banyak bahan yang mengalami perubahan keadaan jirim dalam kehidupan harian kita disebabkan oleh pengirapan dan pembebasan haba. Apakah yang sebenarnya berlaku kepada suatu jirim apabila menerima haba atau membebaskan haba? Pemanasan atau pengecutkan menyebabkan suatu jirim mengalami perubahan keadaan. Contohnya, apabila suatu cahaya itu disejukkan, cecair itu akan membebaskan haba. Zarah-zarah kehilangan tenaga kinetik dan bergerak lebih perlahan. Zarah-zarah menarik antara satu sama lain dan bertukar menjadi pepejal. Cecair dikatakan mengalami proses pembekuan. Apabila bahan pepejal dipanaskan, bahan tersebut akan berubah menjadi cecair dan akhirnya menjadi gas melalui proses pendidihan. Sesetengah bahan pula akan berubah terus daripada keadaan menjadi gas. Proses ini disebut sebagai pemberjawapan. Semasa proses pemberjawapan, tenaga kinetik zarah-zarah bertambah apabila zarah mengirap haba sehingga boleh bertukar secara langsung daripada pepejal menjadi gas. Mari kita teruskan dengan standard pembelajaran kita yang seterusnya, iaitu memerihalkan perubahan keadaan jirim dari segi pergerakan zarah akibat daripada pengirapan dan pembebasan haba berdasarkan teori kinetik. Sebelum itu, kita lihat kandungan tenaga untuk tiga keadaan jirim. Pepejal mempunyai kandungan tenaga yang paling rendah dan diikuti oleh cecair, manakala gas mempunyai kandungan tenaga yang paling tinggi. Semasa proses peleburan, pepejal mengirap haba apabila dipanaskan. Zarah-zarah memperolehi tenaga dan bergetar dengan lebih kuat. Tenaga haba digunakan untuk mengatasi daya tarikan antara zarah-zarah pepejal. Zarah-zarah bergerak bebas apabila suhu meningkat hingga ke takat lebur. Pepejal berubah menjadi cecair. Semasa proses pendidihan, cecair mengirap haba apabila dipanaskan. Zarah-zarah memperolehi tenaga dan bergerak dengan lebih laju. Tenaga haba yang digunakan untuk mengatasi daya tarikan antara zarah-zarah cecair. Apabila suhu meningkat ke takat didih, zarah-zarah pun
bergerak secara bebas dan rawak. Cecair berubah menjadi gas. Pendidihan berlaku apabila suhu cecair mencapai tingkat didih. Pengecatan pula berlaku pada sebaran suhu. Cecair mengira haba apabila dipanaskan. Zara-zara memperolehi tenaga dan bergerak dengan lebih laju. Cecair tersejat secara perlahan dan berubah menjadi gas. Bagi proses kondensasi pula, haba dibebaskan apabila gas disejukkan. Zara-zara akan kehilangan tenaga dan bergerak dengan lebih perlahan dan menghampiri antara satu sama lain. Apabila suhu mencapai di bawah tingkat beku, gas akan bertukar menjadi cecair. Untuk proses pembekuan, cecair membebaskan haba apabila disejukkan. Zara-zara kehilangan tenaga dan bergerak dengan lebih perlahan. Apabila suhu mencapai tingkat beku, zara-zara akan bergetar pada kedudukan yang tetap. Cecair berubah menjadi pepejal. Manakala untuk pemberjawapan, ia merupakan proses di mana pepejal berubah menjadi gas. Proses gas berubah menjadi pepejal juga disebut sebagai pemberjawapan. Dapat tak murid-murid? Sekiranya murid-murid mempunyai sebarang persoalan, boleh tujukan kepada saya di IG peribadi saya sii_790525. Saya akan menjawab soalan satu demi satu. Sebelum mengakhiri pembelajaran pada hari ini, mari kita fikir seketika untuk melihat contoh perubahan jirin dalam kehidupan seharian kita. Boleh tak murid-murid cadangkan contoh perubahan jirin dalam raja? Cadangkan jenis perubahan jirin. Okey, mula-mula mengidai baju. Ya, pengecatan. Air dalam baju yang basah mengecat dan menjadikan baju kering. Seterusnya, ais krim yang mencair. Ya, peleburan. Ais krim melebur dan menjadi cecair. Contoh ketiga, ubat gegak mengecil. Ya, pemberjawapan. Ubat gegak memberjawap dan menjadi gas dan akhirnya saiznya mengecil. Contoh seterusnya, kejadian embung air pada waktu pagi. Ya, kondensasi. Wap air dalam udara terkondensasi pada waktu pagi kerana pembebasan haba dan menjadi titisan air. Jelas tak murid-murid? Cuba murid-murid aplikasikan proses-proses lain yang berada dalam kehidupan seharian kita. Sekiranya murid-murid mempunyai soalan, bolehlah bertanyakan saya di akaun Instagram peribadi saya sii_dl2525. Demikianlah kandungan pembelajaran kita pada hari ini. Untuk mengukuhkan pengetahuan murid-murid, kita cuba menjawab beberapa soalan yang cikgu sediakan. Soalan pertama, jirin terdiri daripada apa? Masih ingatkan, murid-murid? Ya, jirin terdiri daripada zara-zara halus yang diskret. Soalan kedua, bagaimana kita membuktikan jirin terdiri daripada zara-zara halus yang diskret? Ya, dengan melalukan sebatian kuprum 2 sulfat dalam air dan warnanya meresap ke seluruh bahagian air. Soalan yang seterusnya, apakah itu teori kinetik jirin? Teori kinetik jirin mengatakan bahawa jirin terdiri daripada zara-zara halus yang diskret dan sentiasa bergerak pada semua
arah. Soalan yang seterusnya, jiring wujud dalam keadaan apa? Ya, bagus sekali. Pepejal, cecair dan gas. Soalan seterusnya, apakah sifat-sifat tiga keadaan jiring? Jawapan untuk sifat-sifat tiga keadaan jiring berpandukan slide yang dipaparkan. Dapatkan murid-murid? Soalan seterusnya, bagaimanakah susunan zarah, ruang antara zarah dan pergerakan zarah bagi tiga keadaan jiring? Jawapan untuk soalan ini, sila rujuk kepada slide yang dipaparkan. Masihkah murid-murid ingat apa yang telah dibincangkan sebentar tadi? Ya, bagus untuk murid-murid yang dapat mengingatinya. Soalan seterusnya, apa itu resapan? Resapan ialah proses pergerakan zarah-zarah jiring dari kawasan berkepekatan tinggi ke kawasan yang berkepekatan rendah. Soalan seterusnya, bagaimanakah kadar resapan dalam pepejal, cecair dan gas? Ya, kadar resapan dalam gas adalah yang tertinggi, diikuti oleh cecair dan paling rendah dalam pepejal. Soalan seterusnya, masih ingatkan nama proses yang terlibat untuk perubahan kadar jiring? Ya, sila rujuk kepada jawapan berdasarkan jadual yang telah dipaparkan. Sekian sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu berharap murid-murid berjaya menguasai standard pembelajaran kita pada hari ini. Sekiranya murid-murid ingin bertanya atau mendapat maklumat yang lebih lanjut, bolehlah ikuti saya di Instagram peribadi saya sii_dl0525. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya!